Pada zaman dahulu, kuasa elektrik tidak menjadi kebiasaan bagi sejumlah besar penduduk Brunei. Pelbagai kemajuan dalam bidang elektronik juga telah menampilkan berbagai jenis alat dan perkakas. Contohnya ialah seperti televisyen, kamera digital dan lain-lain. Kesemuanya mempunyai satu persamaan. Mereka semua memerlukan kuasa elektrik untuk berfungsi. Ini adalah kerana ianya merupakan salah satu bekalan kuasa yang biasa kita dapati di rumah kita. Terdapat pelbagai cara-cara mudah untuk menggunakan kuasa elektrik secara efisien yang dapat dipraktikan setiap hari. Mula-mula, kita boleh mematikan alat-alat elektrik yang tidak dipakai dan jika boleh, cabutlah plug alat tersebut dari soket dinding apabila tidak digunakan. Kita boleh menggunakan lampu yang berprinsipkan energy saving atau menjimat kuasa elektrik yang masih memberikan keputusan yang sama tetapi menggunakan jumlah kuasa yang jauh lebih rendah. Di negara Britain, jika kesemua lampu di rumah-rumah diganti dengan lampu yang jenis menjimat elektrik, mereka boleh menjimat sebanyak 2,520 juta ringgit Brunei dari bil-bil elektrik. Batu bar ya, ik panas.